Menjelang sidang DUN Perak Selasa ini, Ketua Blok Pembangkang Perak Datuk Ngeh Koo Ham mendesak Menteri Besar Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir menjawab isu berkaitan Perbadanan Menteri Besar MB Inc. Koo Ham mendakwa MB Inc. tidak telus kerana tidak melaksanakan tender terbuka. Seri ini katakan bahawa tugas kerajaan bukannya perniagaan. Tanggungjawab utama kerajaan ialah untuk mewujudkan satu persekitaran yang lebih selesa untuk rakyat menikmati kehidupan mereka, untuk menikmati kadang yang selesa untuk pekerjaan dan juga perniagaan mereka. Jikalaupun kerajaan terlibat dalam perniagaan, ia mesti bertujuan semata-mata untuk menjana pendapatan bagi mengurangkan cukai ke atas rakyat dan menggunakan keuntungan itu untuk memanfaatkan rakyat. Beliau mendakwa lebih 10,000 ekar tanah bernilai berbilion ringgit telah diluluskan pada perbadanan itu. MB Inc. telah meluluskan tanah di sekurang-kurangnya 7 daerah daripada 10 daerah yang ada di negeri itu. Daerah tersebut ialah Hulu Perak, Kuala Kangsar, Larut Matang dan Selama, Batang Padang, Manjung, Perak Tengah dan Kintar.